Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya. Wis apa lagi, eh? Apa syuting sama lah. Pak Aslam yang paling aktif di negara Indonesia. Ini apa? Dulu. Hah? Aktif apa? Aktif dalam bergerak. Maksudnya aktif itu konsisten ya. Dalam setiap hari pasti bikin video. Hampir setiap hari pokoknya lah. Pokoknya anggar aku kan seminggu sepisan borang mesti. Jadi ini drama Korea bener sih kali dan tapi masa ya. Borang Korea itu hitam. Jangan lupa subscribe, like, comment, subscribe. Karena subscribe itu gratis dan tidak membayar atau tidak dipungut biaya sepeser pun, satu sen pun tidak dipungut biaya, maka silakan gratis. Silakan gratis. Silakan subscribe kalau silakan gratis. Keberangkatan ke bawah Dulia Maha Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Sri Kerna Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri, selaku Pengerusi Jawatan Kuasa Kebangsaan, sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Dulia Maha Mulia ke-75 serta Jawatan Kuasa Tertinggi sambutan. Berangkat sama paduka-paduka Ananda dan Adinda ke bawah Dulia Maha Mulia, Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengerahan Muda Mahkota Pengerahan Muda Haji Al-Muhtari Billah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengerahan Muda Abdul Maling, Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengerahan Muda Abdul Matin, Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengerahan Muda Abdul Wakil, dan Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengerahan di Gadung Sebul Mal Pengerahan Muda Haji Jeffrey Bolkia. فيهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. Sembahyang fardu maghrib berjemaah diimamkan oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim bin Haji Besar. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر Yang Berhormat Pihin juga mengimamkan sembahyang sunan hajan bagi memohon kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Semoga ke bawah Dulia Maha Mulia dilanjutkan usia. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Bacaan surah Yasin dan tahlil dipimpin oleh Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Dato Paduka Seri Setia Haji Awang Salim. Qalu ta'irukum ma'akum ma in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Di daerah Blain, majlis tertumpu di Masjid Muhammad Jamalul Alam Kuala Blain. Hadir pegawai daerah Blain, juga hadir ahli-ahli majlis mesyuarat negara. Masjid Hasanal Bolkia Pekan Tutong pula menjadi tumpuan majlis di daerah Tutong. Hadir pemangku pegawai daerah Tutong, juga hadir ahli majlis mesyuarat negara. Di
daerah Temburong, majlis yang sama diadakan di Masjid Utama Muhammad Saleh, Pekanbangar. Hadir pemangku pegawai daerah Temburong. Juga hadir ahli majlis mesyuarat negara.